It's for Mel, y'all. Hit it. Yo, check it heat in the house. Biggie's in Singapore, all the people. You know what I mean? It's the hunger coming. Sumo. Yo, Sumpah lawak gila sen. Takkan pergi jauh tak kau. Kau menjadi padaku musnah segala ilhamu. Jadi aku tidak terdaya lagi. Wih, hobi baru. Rama is putih. What kind of babe? Yeah. Wilo. Bebam. Bebam. Ya, cepat. Ya. Bila aku kena rewind. Tu okay, kita pilih lagi. Paling besar.